Apabila syarikat Malaysia mula berundur, konflik ekonomi meruncing di Seoul. Apakah nasib rantaian bekalan Korea yang didominasi syarikat Malaysia? Demi kenaikan pangkat, seorang pegawai muda kerajaan Korea Selatan yang sanggup melakukan apa sahaja, mengukuhkan tekanan ke atas syarikat Malaysia atas arahan dari peringkat atasan. Namun, apa yang menanti di hujungnya adalah? Latar cerita ini adalah pada zaman di mana hubungan ekonomi Malaysia Korea Selatan masih berjalan lancar di permukaan. Banyak syarikat Malaysia telah melabur di pasaran Korea, membina kerjasama yang luas dalam pelbagai sektor, dari pembuatan komponen automotif hingga hartanah dan teknologi maklumat. Di antara mereka, terdapat firma gergasi Malaysia yang telah menjalinkan hubungan perniagaan dengan pihak Korea selama berdekad, membina tembok kepercayaan yang utuh di tingkat atas bangunan kerajaan di Seoul, di Kementerian Perdagangan, Industri dan Tenaga, ketua bahagian Park Sun Ho memerhatikan pemandangan di luar tingkap. Pegawai berusia pertengahan 30-an itu baru dua tahun ditempatkan di jabatan tersebut dan sangat bersemangat mencari hasil yang luar biasa agar dapat menarik perhatian kepimpinan tertinggi. Ketua bahagian Park, arahan baharu dari atasan telah dikeluarkan Park Soon-ho meneliti dokumen yang dibawa oleh pembantunya. Matanya bersinar. Di situ tertulis perkataan pengukuhan pengawasan dan kawalan terhadap syarikat asing. Dia melihat ini sebagai peluang keemasan. Ini adalah landasan untuk meraih kejayaan dan melangkah ke pangkat yang lebih tinggi. Dia yakin akan hal itu. Pada masa itu, syarikat-syarikat Malaysia yang beroperasi di pasaran Korea mematuhi undang-undang tempatan, mewujudkan banyak peluang pekerjaan dan menyumbang kepada ekonomi serantau. Pekerja Korea di kilang-kilang mereka memperoleh pendapatan yang stabil dan mampu menyara keluarga. Jurutera Malaysia yang terlibat dalam projek pembangunan pula berusaha setiap hari bekerjasama dengan rakan kongsi Korea untuk menghasilkan produk dan perkhidmatan yang lebih baik. Namun, realiti operasi di lapangan ini tidak diambil kira oleh Park. Yang ada di fikirannya hanyalah satu bagaimana untuk membuktikan keupayaannya kepada pihak atasan. Kita akan mulakan dengan syarikat gergasi. Rekod prestasi mereka mudah dilihat. Park mengumpulkan pembantunya dan mula mengeluarkan arahan. Dia menghubungi pelbagai jabatan, jabatan percukaian, jabatan bomba, biro kebersihan dan merancang audit mengejut yang melibatkan pelbagai agensi. Dia yakin bahawa operasi ini akan meningkatkan profilnya dengan ketara. Sementara itu, di operasi syarikat Malaysia, tiada siapa yang menyedari petanda ribut yang bakal melanda. Seperti biasa, mesyuarat diadakan, produk dikilangkan dan perbincangan dengan rakan niaga berjalan lancar. Tiada siapa yang menyangka bahawa hubungan kepercayaan yang dibina bertahun-tahun bakal tergugat dengan teruk. Sasaran pertama Park Sun Ho adalah sebuah syarikat pembuatan komponen otomotif Malaysia, syarikat teknologi murni STM yang telah lama beroperasi di Korea. Dia memberikan arahan terperinci kepada pembantunya, memastikan pelbagai jabatan bergerak serentak. Semua jabatan masuk pada hari dan waktu yang sama. Dengan cara itu, mereka akan kelam kabut dan tahap keseriusan kita akan tersampaikan, kata Park sambil tersenyum puas. Bagi Park, ini bukan sekadar tugas tetapi tangga untuk kenaikan pangkat peribadinya. Pada suatu pagi Isnin, keadaan luar biasa berlaku di kilang STM di Korea. Sebaik sahaja pintu gerbang dibuka, pegawai dari Biro Buruh tiba tanpa notis. Encik Hisham bin Ahmad, pengurus tempatan dari Malaysia, cuba mengendalikan situasi mendadak itu dengan penuh kesopanan. Jika Tuan Puan menghubungi kami lebih awal, kami boleh membuat persiapan, kata Hisham. Namun pegawai Biro Buruh itu menjawab dengan nada dingin. Audit tanpa notis adalah prinsipnya. Sila serahkan segera semua kontrak pekerjaan pekerja. Ketika Hisham sedang sibuk menguruskan hal itu, pegawai dari Jabatan Percukaian pula muncul. Kemudian diikuti pula oleh Jabatan Bomba dan Biro Kebersihan. Pelbagai agensi yang berlainan datang bertubi-tubi. Setiap satunya menuntut penyerahan timbunan dokumen yang banyak. Operasi kilang terhenti sepenuhnya. Pekerja berdiri dengan wajah cemas dan kawasan pengeluaran menjadi sunyi sepi. Encik Hisham menghubungi ibu pejabat di Kuala Lumpur, KL, dalam keadaan keliru, tidak faham apa maksud semua ini. Sementara itu, di pejabat kementerian, Park San Ho mengangguk puas menerima laporan dari pembantunya. Kerja bagus. Seterusnya, mari kita mulakan proses semakan semula terma kontrak. Dia beralih pula ke syarikat Malaysia lain yang sedang menjalankan projek pembangunan. Dia mula menyediakan dokumen untuk mengubah secara mendadak syarat-syarat bagi projek perancangan bandar yang sebelum ini telah diluluskan. Ketatkah standar alam sekitar dan minta penilaian tambahan, arahnya. Park San Ho terus-menerus mencipta halangan baharu. Syarikat Malaysia sangat patuh dan akan bertindak balas tanpa banyak rungutan. Dalam pada itu, aku boleh meningkatkan rekod prestasiku, fikirnya. Namun, itu adalah kesilapan besar. Beberapa minggu kemudian, jelas bahawa beberapa syarikat Malaysia sedang menghadapi tekanan yang sama. Audit mengejut tidak berlaku sekali sahaja, tetapi diulang berkali-kali. Apa yang mulanya sekali sebulan, akhirnya menjadi sekali seminggu, dan bagi sesetengah syarikat, audit berlaku beberapa kali dalam seminggu. Di kawasan pengeluaran, situasi menjadi lebih serius. Produk yang hampir siap telah dirampas atas nama pemeriksaan dan tidak dikembalikan. Tarikh akhir penghantaran semakin hampir, tetapi tanpa komponen, mereka tidak dapat menghantar kepada pelanggan. Seorang penyelia operasi kelihatan lesu kerana terpaksa menguruskan perkara ini setiap hari. Maaf, pegawai audit sudah datang lagi, lapor seorang kaki tangan. Penyelia itu mengeluh panjang. Dia tidak ingat sudah berapa kali ini berlaku. Setiap kali, operasi tergendala dan semangat pekerja semakin merosot. Tindakan Park Soon Ho semakin memuncak, seperti permainan mengejar rekod pencapaian. Dia kerap menyerahkan laporan kepada atasannya, menonjolkan usahanya dalam memperketatkan pengurusan syarikat asing. Ketua bahagian Park sangat proaktif, komen atasannya. Park San Ho menjerit kegembiraan dalam hati. Kenaikan pangkat sudah pasti, dia yakin tanpa ragu. Namun, di pihak syarikat Malaysia, kesabaran mereka semakin menipis. Pengurus ekspatriat melaporkan situasi kepada ibu pejabat dan pekerja Korea tempatan juga mula rasa cemas. Hubungan yang dulunya baik kini jelas kelihatan dingin. Sampai bila keadaan ini akan berterusan? tanya seorang pekerja Korea kepada Encik Hisham. Namun Hisham tidak dapat menjawab. Seluruh operasi menjadi letih akibat tekanan yang tidak kelihatan hujungnya. Di ibu pejabat STM di Kuala Lumpur, laporan dari Korea Selatan datang bertubi-tubi. Ahli lembaga pengarah yang berkumpul di bilik mesyuarat mendengar situasi di lapangan dengan wajah yang serius. Mungkin ini hanya perbezaan budaya dan adat. Kita perlu bertindak balas dengan tenang terlebih dahulu, cadang seorang pengarah. Berdasarkan pengalaman bertahun-tahun, syarikat Malaysia sedar bahawa operasi di luar negara sering kali berhadapan dengan pelbagai kesukaran. Strategi utama mereka adalah mengelakkan konflik yang tidak perlu dan mencari penyelesaian melalui rundingan. Mengikut arahan ibu pejabat, Hisham dan pasukannya cuba berbincang dengan pihak Korea. Namun, jabatan yang diketuai oleh Park Sun Ho enggan berunding dengan serius. Peraturan tetap peraturan. Anda hanya perlu patuhi, balas mereka dingin. Hisham kehilangan kata-kata. Tiada penjelasan konkret tentang apa masalahnya atau bagaimana ia boleh diperbaiki. Walaupun begitu, syarikat Malaysia terus bersabar. Pelaburan jangka panjang mereka di pasaran Korea pekerjaan pekerja tempatan dan hubungan dengan rakan niaga semuanya bukan sesuatu yang boleh ditinggalkan dengan mudah. Tetapi tekanan dari Park Sun Ho tidak berhenti. Dia merasakan tindakannya dihargai dan terus memperkuat serangannya. Aku perlu hasil yang lebih banyak. Seterusnya, mari kita gerakkan kesatuan sekerja. Dia menghubungi pemimpin kesatuan sekerja tempatan dan mula menghasut mereka untuk melancarkan mogok terhadap syarikat Malaysia. Kenaikan gaji minimum Penambahbaikan keadaan kerja di permukaan, ini adalah tuntutan yang sah, tetapi masa dan kekerapan tuntutan itu jelas tidak normal. Di kilang yang menghasilkan komponen automotif, mogok mengejut berlaku, talian pengeluaran terhenti, dan situasi di mana penghantaran terlepas tarikh akhir berlaku berulang kali. Kilang itu terpaksa menghabiskan hari-hari mereka untuk berunding dengan kesatuan. Bolehkah tuan-puan pertimbangkan cadangan kami? Pengurus kilang berusaha keras untuk berunding secara jujur, tetapi tuntutan pihak kesatuan berubah-ubah dan tiada persetujuan dicapai, seolah-olah tujuan mereka adalah untuk melambatkan proses rundingan. Secara beransur-ansur, menjadi jelas bahawa beberapa syarikat Malaysia mengalami nasib yang sama. Dalam pertukaran maklumat industri, pengurus syarikat saling berpandangan, syarikat kami pun sama, audit tiga kali seminggu, syarat kontrak telah diubah lagi, Pengeluaran terjejas kerana mogok. Masing-masing kelihatan letih. Ini bukan kebetulan. Ini dilakukan secara terancang, yakin beberapa syarikat. Dan kemudian, kejadian penentu berlaku. Sebuah syarikat Malaysia yang menjalankan projek usaha sama berkaitan bateri dengan sebuah syarikat Korea tiba-tiba menerima notis penamatan kontrak tanpa amaran secara sepihak dan hampir tiada penjelasan diberikan. Apa maksud semua ini? Ketua projek menggenggam dokumen itu. Ia adalah projek yang telah disiapkan selama bertahun-tahun. Jumlah pelaburan juga besar. Semuanya lenyap dalam sehelai notis. Berita ini mengejutkan seluruh industri. Mesyuarat lembaga pengarah kecemasan dipanggil di ibu pejabat KL. Ini adalah situasi yang tidak lagi boleh dijelaskan dengan perbezaan budaya. Bolehkah kita terus berurusan dengan pihak yang menamatkan kontrak secara sepihak? tanya seorang pengarah dengan suara yang berat. Bilik mesyuarat diselubungi kesunyian. Encik Hisham di lapangan sambil menunggu arahan dari ibu pejabat, memandang keluar tingkap kilang. Ramai pekerja Korea yang bekerja di sini adalah rajin dan berkemahiran. Mereka adalah rakan sekerja yang telah menghasilkan produk yang baik bersama-sama. Tetapi dalam situasi ini, pekerjaan mereka pun mungkin tidak dapat dipertahankan. Encik Hisham, pegawai audit datang lagi. Hisham mengangguk perlahan mendengar laporan pembantunya. Dia tidak ingat sudah berapa kali, tetapi kali ini ada sesuatu yang berbeza. Sesuatu yang muktamad akan berlaku dalam diri Hisham. Di ibu pejabat, laporan terperinci dari cawangan Korea telah tiba. Rekod audit yang tidak adil, sejarah perubahan kontrak, senarai produk yang dirampas, kekerapan mogok kesatuan sekerja, semuanya disusun mengikut garis masa, diserahkan bersama bukti sokongan. Ahli lembaga pengarah membaca dokumen itu dalam diam. Hanya bunyi helayan kertas yang dibalikkan kedengaran di bilik mesyuarat. Walaupun tiada siapa yang bersuara, kemarahan dan kekecewaan jelas terpancar di wajah mereka. Ini adalah pemusnahan hubungan kepercayaan. Pengarah yang paling tua bersuara perlahan. Semua orang mengangguk setuju. Sementara itu, Park Soon Ho masih belum menyedari bahawa tindakannya akan membawa kepada akibat yang besar. Dia menyerahkan laporan baharu kepada atasannya dengan wajah yang bangga. Kami telah mencapai kejayaan besar hasil daripada pengurusan ketat terhadap syarikat asing. Atasannya membaca dokumen itu dan menjawab ringkas. Baiklah, teruskan. Park yakin bahawa kenaikan pangkat sudah dalam genggaman. Namun, dia tidak tahu bahawa kesabaran syarikat Malaysia telah mencapai hadnya dan dia juga tidak tahu betapa dinginnya keputusan yang akan dibuat. Ketenangan sebelum ribut ia bakal berakhir. Pada suatu pagi musim sejuk, bilik mesyuarat lembaga pengarah di sebuah bangunan pencakar langit di Kuala Lumpur diselimuti ketegangan yang luar biasa. Di hadapan pengerusi, terbentang laporan tebal dari anak syarikat di Korea. Beliau membelik halaman perlahan-lahan, mengesahkan setiap fakta. Audit tidak adil, Perubahan terma kontrak sepihak, penamatan kontrak tiba-tiba semuanya telah direkodkan. Tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana anda menilai situasi ini? Pengerusi memandang keluar tingkap sambil mula berkata dengan perlahan. Sejak penubuhan syarikat kita, kita telah mengutamakan keikhlasan dan kejujuran, menghormati rakan niaga, mematuhi kontrak dan menghargai pekerja. Itu adalah nilai kita. Beliau berhenti sebentar. Tetapi jika pihak lawan tidak berkongsi nilai-nilai tersebut, kita tidak ada sebab untuk kekal di sana. Para pengarah mengangguk dalam diam. Ini bukanlah keputusan emosional. Ia adalah keputusan strategik untuk melindungi kelangsungan hidup, jangka panjang syarikat dan keselamatan pekerjanya. Sila segera panggil jawatan kuasa pengurusan krisis. Setiausaha bertindak pantas mengikut arahan pengerusi tamatkan semua kontrak dengan serta-merta dan berundur sepenuhnya dari pasaran Korea. Keputusan rasmi dikeluarkan keesokan paginya. Bahagian perundangan meneliti kontrak, mengukuhkan asas undang-undang untuk pengunduran itu. Bahagian kewangan mengira kesan kerugian dan bahagian sumber manusia mula menyediakan prosedur penghantaran pulang pengurus ekspatriat. Encik Hisham dihubungi petang itu. Encik Hisham, ada arahan penting dari ibu pejabat Suara atasannya di hujung talian tenang. Kami akan berundur dari semua operasi. Sila mulakan persiapan. Hisham terdiam seketika. Walaupun dia sudah menjangkakannya, impak berita itu sangat besar. Namun, dia segera menyusun semula fikirannya. Baik, saya akan uruskan segera. Dokumen pemberitahuan kepada pihak Korea disediakan dengan sangat ringkas. Tiada kata-kata yang tidak perlu. Kami menamatkan semua kontrak dengan syarikat anda mulai hari ini Alasannya adalah pemusnahan asas hubungan kepercayaan. Di bahagian akhir, asas undang-undang bagi penamatan kontrak dinyatakan dengan jelas. Ia adalah dokumen yang sempurna, tanpa ruang untuk bantahan. Dokumen itu tiba di Korea hanya dalam tempoh 24 jam selepas keputusan dibuat. Park Sun-ho sedang melakukan tugas harian di pejabatnya apabila pembantunya bergegas masuk. Ketua bahagian, ada pemberitahuan rasmi dari syarikat Malaysia Park mengambil dokumen itu dan mula membacanya. Setelah membaca beberapa baris pertama, wajahnya pucat. Penamatan kontrak, pengunduran penuh. Dia membaca semula dengan wajah tidak percaya, tetapi kandungan dokumen itu jelas. Tiada ruang untuk rundingan, penamatan serta-merta. Park terpaksa menerima bahawa ini adalah realiti. Segera laporkan kepada atasan. Tidak, aku sendiri yang akan pergi. Park bergegas ke pejabat atasannya tangannya sedikit menggigil. Notis yang sama datang bertubi-tubi dari syarikat Malaysia yang lain. Dokumen serupa dihantar kepada syarikat rakan niaga dan agensi kerajaan Korea. Seorang CEO syarikat Korea pucat selepas membaca notis itu. Benarkah mereka semua akan berundur? Dia segera mengarahkan setiausahanya. Segera hubungi mereka. Minta pertemuan. Namun, jawapan dari syarikat Malaysia dingin. Kami kesal, tetapi kami tidak dapat memenuhi permintaan untuk bertemu setiap usaha yang menerima panggilan itu menyampaikan jawapan itu pegawai Korea berulang kali memujuk sekurang-kurangnya peluang untuk berbincang kami tidak boleh ini adalah keputusan muktamad pegawai tinggi kerajaan juga menyedari situasi itu dan cuba berunding secara tidak rasmi melalui kementerian luar negeri tetapi semua usaha ditolak Bolehkah anda mempertimbangkan hubungan yang terjalin selama ini? Hubungan yang hilang kepercayaannya tiada masa depan. Park Sun-ho sedang dimarahi dengan teruk di bilik atasannya. Apa yang telah kamu lakukan? Syarikat Malaysia benar-benar telah berundur. Tetapi, saya hanya mengikut arahan. Suara Park Sun-ho bergetar. Tindakan yang sepatutnya menjadi tangga kenaikan pangkat kini menjerut lehernya sendiri. Hantar permohonan maaf segera. Sekarang. Park Soon Ho bergegas bertindak mengikut arahan atasannya. Tetapi syarikat Malaysia menolak untuk menerima permohonan maaf yang dihantar itu. Pihak Korea kemudian berturut-turut menawarkan pelbagai syarat. Pengurangan besar dalam kekerapan audit, pengecualian cukai, permohonan maaf rasmi oleh pegawai kanan. Namun, syarikat Malaysia tidak menerima satu pun tawaran itu. Ini bukan masalah syarat atau jumlah wang. Ini adalah masalah kepercayaan jawapan yang sama diulang berkali-kali. Ketenangan itu menunjukkan betapa seriusnya keadaan itu kepada pihak Korea. Syarikat Malaysia tidak menjerit. Mereka juga tidak menyaman. Mereka hanya berundur dengan tenang dan pasti. Beberapa hari selepas pengumuman pengunduran itu, berita di Korea Selatan setiap hari meletakkan isu itu sebagai berita utama. Park Soon-ho menonton televisyen di rumah, wajahnya pucat, merenung skrin. Pengunduran besar-besaran syarikat Malaysia memberi kesan serius kepada ekonomi Korea, suara juruhebah menusuk telinganya. Skrin menunjukkan temu bual dengan pekerja yang bimbang tentang kehilangan pekerjaan. Hampir semua rakan niaga kami adalah syarikat Malaysia. Apa yang perlu kami lakukan sekarang? Kata seorang CEO syarikat kecil dengan wajah letih. Park Soon Ho menggenggam alat kawalan jauh dengan tangan yang menggigil. Adakah ini semua salah aku? Nafasnya menjadi sesak memikirkan hal itu. Keesokan paginya, Park Sun Ho dipanggil ke pejabat atasannya. Di dalam bilik itu, pegawai kanan jabatan duduk dengan wajah yang muram. Ketua bahagian Park, sila jelaskan situasinya. Suara atasannya dingin dan mengancam. Park Sun Ho berdiri dan menjawab dengan suara yang terketar-ketar. Saya hanya mengikut dasar pengukuhan pengurusan syarikat asing secara wajar. Wajar, mana wajarnya apabila syarikat-syarikat berundur secara beramai-ramai, suara atasannya bergema di dalam bilik. Park Sun Ho tunduk dan tidak dapat berkata apa-apa. Berapa banyak kerugian yang ditanggung akibat usahamu mengejar rekod prestasi? Pegawai kanan lain berkata dengan dingin, Park Sun Ho hanya mampu berdiam diri. Seluruh kerajaan berada dalam keadaan cemas. Di Kementerian Perdagangan, industri dan tenaga, mesyuarat diteruskan hingga larut malam setiap hari. Timbalan Perdana Menteri Ekonomi turut hadir untuk membincangkan langkah-langkah, tetapi tiada penyelesaian yang berkesan ditemui. Tidak bolehkah kita mendapatkan saluran dialog dengan pihak Malaysia? Tanya Timbalan Perdana Menteri, tetapi pegawai yang bertanggungjawab hanya mampu menggelengkan kepala. Semua hubungan ditolak. Panggilan telefon, email, semuanya. Ketenangan yang berat menyelubungi bilik mesyuarat. Semua orang memahami keseriusan situasi itu. Kementerian Luar Negeri juga cuba bertindak, tetapi hasilnya sama. Mereka cuba menghubungi melalui kedutaan Korea di KL, tetapi syarikat Malaysia menolak rundingan melalui saluran diplomatik. Ini adalah isu perniagaan swasta. Palasan dari pihak Malaysia tegas. Mereka tidak mengubah pendirian bahawa ini adalah keputusan perniagaan, bukan masalah antara kerajaan. Nada media Korea juga berubah hari demi hari. Pada mulanya, ia kritikal terhadap reaksi berlebihan syarikat Malaysia, tetapi apabila keseriusan kesan itu terungkap, nada itu berubah. Ini adalah krisis negara, kata seorang pakar ekonomi di televisyen. Malaysia adalah negara yang lebih mementingkan kepercayaan daripada kerugian ekonomi. Kepercayaan yang hilang sekali tidak mudah untuk diperoleh kembali. Studio diselubungi kesunyian pengacara hanya mampu mengangguk dalam temu bual di jalanan pelbagai suara kedengaran saya tidak sangka mereka akan berundur semuanya jawab seorang lelaki separuh baya dengan wajah bingung ini adalah akibat dari apa yang kita lakukan balasan kerana tidak menghargai syarikat sementara itu tindakan syarikat malaysia sangat pantas serentak dengan pengunduran itu mereka mula mengalihkan sumber perniagaan yang telah mereka kembangkan di pasaran korea ke kawasan lain Encik Hisham dan pengurus ekspatriat lain yang bersiap untuk pulang telah menerima notis tugas baharu. Encik Hisham, seterusnya, anda akan berpindah ke pangkalan kami di Vietnam. Hisham menjawab dengan yakin, "Baik, saya faham." Walaupun pengalaman di Korea menyakitkan, dia memandang ke hadapan. Fakta bahawa syarikat telah melindungi mereka memberikan semangat baharu kepada Hisham. Pelaburan Baharu Syarikat Malaysia di Asia Tenggara dan Pasaran Barat diumumkan berturut-turut. Rundingan dengan rakan kongsi tempatan berjalan dengan sangat lancar dan beberapa bulan kemudian kontrak baharu dimuktamadkan. Komuniti perniagaan Korea terkejut dengan kepantasan ini. Malaysia benar-benar telah pergi rungut seorang pengerusi persatuan ekonomi dalam mesyuarat. Mereka sebelum ini yakin syarikat Malaysia pasti akan kembali tetapi harapan itu sepenuhnya musnah di pasaran saham harga saham syarikat Korea yang berurusan dengan syarikat Malaysia menjunam kesan rantaian merebak ke pelbagai sektor pembuatan logistik pembangunan hartanah penutupan kilang berlaku di kilang-kilang yang ditinggalkan oleh syarikat Malaysia peralatan dikeluarkan dan pekerja menerima notis pemberhentian saya minta maaf kami tidak dapat meneruskan syarikat lagi, kata pengurus kilang itu kepada pekerja dengan linangan air mata. Pekerja yang telah bekerja bertahun-tahun berdiri tanpa kata. Di kawasan luar bandar dan bandar, situasinya lebih teruk. Di kawasan yang ekonominya berputar di sekitar kilang syarikat Malaysia, pendapatan cukai merosot mendadak dan perkhidmatan awam mula dikurangkan. Ketua kerajaan tempatan dibanjiri soalan-soalan sukar dalam mesyuarat penjelasan kepada penduduk. Mengapa perkara ini berlaku? Apa yang akan kamu lakukan dengan kehidupan kami? Suasana menjadi huru-hara. Perbahasan sengit berlaku di parlimen. Pembangkang mengkritik keras tanggungjawab kerajaan. Bukankah ketiadaan tindakan kerajaan yang membawa kepada situasi ini? Parti pemerintah dalam keadaan terdesak. Kami hanya menjalankan pengurusan yang sesuai terhadap syarikat asing. Tetapi jawapan itu tidak meyakinkan. Park Sun-ho benar-benar terasing. Atasannya memandang dingin dan rakan sekerja mula menjauhkan diri. Seluruh jabatan dipersalahkan kerana ketamakan ketua bahagian Park. Bisik-bisik kedengaran di koridor. Park Soon-ho bersendirian di mejanya, merenung dokumen. Tetapi kata-kata itu tidak masuk ke fikirannya. Dia hanya mahu naik pangkat. Dia mahu meningkatkan rekod prestasi. Tetapi hasilnya, segalanya terbalik. Park Soon-ho dilanda penyesalan yang mendalam. Sementara itu, dalam mesyuarat pemegang saham Syarikat Malaysia, keputusan pengunduran dari Korea mendapat sokongan majoriti mutlak. Kami menghargai keputusan pihak pengurusan. Apabila seorang pemegang saham bersuara, tepukan gemuruh kedengaran. Pengerusi mengangguk tenang dan menjelaskan dasar itu sekali lagi. Melindungi kepercayaan dan keikhlasan adalah strategi pertumbuhan terbesar. Kata-kata itu disambut dengan tepukan sekali lagi. Sikap melindungi nilai jangka panjang syarikat berbanding kerugian jangka pendek di Korea dihargai oleh pemegang saham. Kerajaan Korea Selatan memperkenalkan pelbagai dasar untuk mengawal keadaan, pelonggaran peraturan, pakej insentif, reformasi cukai. Tetapi syarikat Malaysia tidak menunjukkan sebarang reaksi. Mesyuarat kerjasama ekonomi Malaysia-Korea yang sering diadakan terhenti sepenuhnya. Hubungan perniagaan kedua-dua negara hampir menjadi sifar. Ironinya, tekanan tidak adil terhadap syarikat Malaysia hilang sepenuhnya selepas pengunduran itu. Tetapi ia sudah terlambat. Kesan kepada ekonomi Korea semakin teruk dari suku ke suku. Pengangguran terus meningkat dan ekonomi tempatan merosot dengan cepat. Kredit antarabangsa juga terjejas teruk dan pelabur dari negara lain mula berhati-hati dengan pasaran Korea. Media Barat melaporkan peristiwa ini secara meluas pentingnya kepercayaan dalam persekitaran perniagaan Asia, risiko pasaran yang tidak menentu. Artikel-artikel menunjukkan ketidakpastian Korea, memberikan amaran kepada pelabur. Sementara itu, syarikat Malaysia bergerak ke langkah seterusnya dengan pasti. Pembinaan kilang baharu di Asia Tenggara, pengembangan perniagaan di pasaran barat. Mereka memperoleh kembali lebih daripada apa yang mereka hilang di Korea di pasaran lain. Penilaian masyarakat antarabangsa juga memihak kepada syarikat Malaysia. Keberanian meninggalkan pasaran demi menjaga kepercayaan, kata-kata itu diterbitkan di beberapa majalah ekonomi. Pendirian tegas syarikat Malaysia meninggalkan kesan mendalam kepada ahli perniagaan di seluruh dunia. Peristiwa ini memberikan pengajaran penting bahawa kepercayaan adalah asas perniagaan. Syarikat Malaysia membuat keputusan dengan tenang tanpa dipengaruhi emosi. Mereka memilih kepercayaan jangka panjang berbanding keuntungan jangka pendek. Ia adalah pasaran di mana banyak pelaburan dan masa telah dicurahkan, namun mereka memilih untuk mempertahankan keikhlasan. Inilah kehebatan nilai-nilai yang dipegang oleh syarikat Malaysia. Mereka menghargai budi bahasa, menghormati janji dan menghormati rakan niaga. Nilai-nilai inilah yang menjadi teras budaya perniagaan Malaysia. Dan kali ini, nilai itu telah ditunjukkan kepada dunia. Korea Selatan akibat meremehkan kepercayaan terpaksa membayar harga yang mahal. Sebaliknya, syarikat Malaysia menghantar mesej kepada dunia bahawa Malaysia boleh dipercayai dan meningkatkan lagi penghormatan masyarakat antarabangsa. Keikhlasan, tanggungjawab dan semangat memegang janji yang dipegang teguh inilah yang menjadi aset tidak ternilai yang dihormati di seluruh dunia.